Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Ahmad Haris bin Muhammad Fuad akan membincangkan tentang hikmah beriman kepada qada dan qadar. Okey, jadi sebelum tu qada dan qadar ni maksudnya ketetapan, kehendak atau keputusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas semua makhluknya. Jadi kita ni sebagai manusia perlu beriman kepada qada dan qadar sebab dia adalah salah satu daripada rukun iman yang wajib kita ikutlah. Okey, hikmah beriman kepada qada dan qadar ni adalah membuat muslim lebih banyak bersyukur. Mereka yang beriman kepada qada dan qadar adalah orang yang akan lebih banyak bersyukur. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat ke-53 yang berbunyi, wa ma bikum min ni'matin fa minallah summa iza massakumud durru fa ilaihi taj'arun. Maksudnya, dan segala nikmat yang ada padamu datangnya daripada Allah, kemudian apabila kamu ditimpa kesengsaraan maka kepadanya lah kamu minta tolong. Okey, nikmat yang kedua adalah meningkatkan kesabaran. Seseorang Muslim tu akan sedar yang semuanya telah Allah tetapkanlah. Hanya Allah yang tahu apa yang terbaik kepada hambanya. Okey, seperti mana dalam surah Asy-Syura ayat 32 hingga 33. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam yasha yuskinir riha fayazlalna rawakida ala zuhrihi inna fi zalika laayatil likulli sabarin syakur. Surahul Azim. Maksudnya, dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah kapal-kapal yang berlayar di laut seperti gunung ganang. Jikalau dia mengkehendaki, dia akan menenangkan angin, maka jadilah kapal itu terhenti di permukaan laut. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaannya bagi setiap orang-orang yang bersabar dan banyak yang bersyukur. Okey, seterusnya nikmat yang ketiga beriman pada qada dan qadar ni ialah seseorang tu dia selalu berusaha lah untuk buat yang terbaik. Okey, dengan usaha daripada seseorang manusia, Allah akan meringankan jalan dia berusaha tersebut. Dengan usaha daripada seseorang manusia, maka Allah akan memberikan jalan yang ringan bagi dia. Allah itu maha adil pada setiap hal yang dilakukan oleh hambanya. Seperti mana firman Allah dalam surah At-Taubah ayat 105. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Surahul Azim. Maksudnya, dan katakanlah, bekerjalah kamu, maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang beriman akan melihat pekerjaanmu itu, dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui akan yang gaib dan yang nyata, lalu diberitakannya kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Okey, jadi maksudnya setiap apa yang kita usahakan, Allah akan tentukan hasil dia mengikut kehendak dia, qada dan qadar dia, dan kita secara tak langsung akan berasa nikmat yang kelima, terhindar daripada rasa sifat sombong. Terhindar daripada sifat sombong ni sebab kita reda apa yang terjadi kepada kita, baik ataupun buruk, berdasarkan ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita terima dia dengan seadanya lah. Okay? Dan di samping kita terima dengan seadanya itu juga, kita akan rasa nikmat yang keenam dan terakhir, iaitu selalu berharap kepada Allah SWT. Bermaksudnya kita selalu bertawakal lah kepada Allah SWT. Dan
Dengan itu kita juga mengharap untuk diberi ketenangan. Tidak akan putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala seseorang yang beriman kepada qada dan qadar, kerana ia percaya bahawa Allah akan selalu memberi yang terbaik bagi tiap orang yang beriman. Ini berdasarkan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Maidah ayat 23 dan juga surah Al-Talaq ayat yang ketiga. Dalam surah Maidah ayat yang ke-23, qala rajulani minal ladzina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihimul baba fa iza dakhaltumuhu fa innakum khalidun wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sadaqallahu azim. Maksud dia, berkatalah dua lelaki di antara orang-orang yang takut menyalahi perintah Tuhan, lagi yang telah diberi nikmat taufik oleh Allah kepada keduanya, seranglah mereka melalui pintu itu, kerana apabila kamu memasukinya, maka sudah tentu kamulah orang-orang yang menang. Dan kepada Allah jualah hendaklah kamu berserah setelah kamu bertindak menyerang, jika benar-benar kamu orang yang beriman. Okey, seterusnya Allah berfirman dalam surah Al-Talaq ayat 3, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuhu innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadir. Sadaqallahu. Maksudnya, serta memberinya rezeki dari jalan yang tidak terlintas di hatinya. Dan ingatlah, sesiapa berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maka Allah cukuplah baginya untuk menolong dan menyelamatkannya. Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi berlakunya tiap-tiap sesuatu. Semoga dengan hikmah yang diberikan ini, kita dapat meningkatkanlah tahap keimanan kita untuk beriman kepada qada dan qadar Allah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Terima kasih. Wallahu a'lam.